Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat malam semua. Apa khabar? Moga tuan-tuan berada dalam keadaan yang sihat walaupun kita dalam situasi COVID-19 satu dunia . Jadi yang terbaik adalah untuk kita pastikan bahawa kita sentiasa selamat dan kurangkan pergerakan di luar rumah kecuali jikalau perlu. Bagi sesiapa yang macam tuan-tuan advantage untuk kita semua sebab bila kita trek kita jarang bergerak di luar lah, terutama kalau yang menggunakan PC ya. Tapi sesiapa yang masih bekerja, sesiapa menggunakan handphone, pastikan berhati-hati ya. Jangan leka sangat tengok chat. Risau juga kat luar tu. Kita risaukan apa? Kita risaukan orang-orang yang tersayang kat rumah lah. Kalau kita terkena balik rumah, boleh menjangkiti orang yang berada di rumah. Okay, semua boleh dengar suara saya dengan jelas? Boleh? Boleh. Alright, cantik. Okay. Apa kalau saya tak off kali kita yang punya volume. Tapi kalau ada bunyi-bunyi atau volume apa belakang-belakang bunyi tu macam agak terganggu, nanti saya akan off kalah. Tak ada masalah. Okay, kalau saya rujuk sebentar tuan-tuan dekat sini seperti apa yang kita nampak sekejap. Okay. Tuan-tuan nampak channel yang saya tunjukkan sekarang? Nampak ego. Okay, so saya sengaja meletakkan pair majority pair yang biasa saya ditanya. Sama ada dalam public ataupun masa ketika saya di CTC ataupun dalam saya punya kelas online. Ini adalah pair yang sangat popular. Saya ulang-ulang-ulang ni juga. Dan nampak jelas tuan-tuan ni, daripada 401 undian, 44% gol. 44. Dan yang kedua tertinggi adalah Jiu. Tuan-tuan tengok antara gol dengan Jiu ni dua kali ganda pun tak sampai 44. Jadi maksudnya memang ramai benar lah. Ramai, macam mana pun memang ramai betul peminat-peminat gol ni. Kalau kita lihat sini ada 44 dalam 160-170. Ramai. Jadi saya mulakan dengan analisa yang memang pilihan majoriti iaitu gol. Kemudian saya akan ikuti dengan GU dan juga EU. Masa yang saya peruntukkan adalah 1 jam, insyaAllah. Saya cuba buat yang terbaik dan saya akan bagi sedikit analisa saya dan saya alu-alukan sebarang persoalan kepada tuan-tuan. Okey, saya mulakan dengan gol. Sekejap, saya buka. Okey. Tuan-tuan nampak chat gol sekarang? Nampak. Okey, cantik. Baik, tuan-tuan. Kalau kita rujuk apa yang sedang berlaku sekarang. Sekejap, saya nak pastikan semua ini cantik. Okey, sebelum kita mulakan sebarang bacaan, analisa untuk minggu hadapan bermula daripada besok, adalah yang terbaik tuan-tuan untuk kita nak fokus kepada time frame weekly. Sebab kita nak melihat kedudukan sama ada candle-candle berada di kawasan tertinggi atau terendah weekly. Jadi apa yang kita nampak tuan-tuan di sini, di weekly kita nampak bahawa candle minggu ni lah yang telah tutup, dia menyentuh kawasan tertinggi di daily iaitu MA 5 dan 10 high dan menyentuh kawasan terendah di weekly 5-10 low. So dia test tertinggi dan test terendah. Itu di weekly. Jadi berdasarkan kepada candle yang tutup, dia lebih rapat kepada kawasan-kawasan terendah di weekly. Okey, itu kita nampak. Okey, satu saya nak tambah tuan-tuan, pastinya tuan-tuan selalu nampak tapi mungkin ada jarang bertanya tentang kenapa saya menggunakan stokastik. Tuan-tuan stokastik tuan-tuan ini sebagai cuma sebagai supporting info, yang mana jikalau saya melihat bahawa kedudukan stokastik tuan-tuan di kawasan di bawah 50, tak kisahlah 30 ke 40 ke 20 atau 10, as long di bawah 50 dan lagi rendah lagi baik. Bermaksud tuan-tuan, kawasan-kawasan di time period weekly ni adalah kawasan-kawasan terendah. Jadi maknanya kalau saya nak fokus buy, maka dia serasi dengan bacaan ni. Macam tuan-tuan nampak di atas ni kan, ini kawasan ni. Contoh, apabila dia berada di kawasan tertinggi, kawasan sell lah, overbought ni, maka yang terbaik adalah fokus untuk peluang sell. Jadi ini tuan-tuan, dia lebih memberi tahu kita tentang zoning. Jadi kalau kita nak fokus, contohnya kita nampak di weekly ni adalah zone, contohnya re-entry buy.
Dan di weekly ni pun kita nampak, okey, di kawasan-kawasan terendah weekly. Dan dalam masa yang sama, kita kecilkan time frame daripada weekly, kita turun kepada daily. Okey, ya, ini lebih jelas. Tuan-tuan nampak, ini adalah bacaan yang lebih jelas. Kenapa? Sebab pergerakan ini, tuan-tuan, kawasan terendah weekly, naik ke kawasan tertinggi weekly, dan sekarang diturun balik kawasan terendah weekly. Okey? Cuma kita perlu mencari tempat yang terbaik untuk kita nak fokus peluang buy. Yeah? Okey. Satu. Kalau kita, tuan-tuan, kepada sesiapa yang biasa menggunakan support dan resistance, dan bila menggunakan garisan BBMA, kalau mata kita tidak fokus, tuan-tuan, payah kita nak nampakkan support dan resistance. Maksud saya adalah, kalau saya tukarkan kepada bacaan naked chart, tuan-tuan perhatikan. Perhatikan betul-betul, saya besarkan ni. Tuan-tuan nampak garisan terendah di sini? Okay. Echo ni atau shadow ni, ada sama tak dengan kawasan tertinggi sebelum ni? Sama. Ha, jadi bermaksud tuan-tuan, zone resistant telah menjadi zone support. Support. Nampak? Jadi sebenarnya tuan-tuan, walaupun tuan-tuan gunakan apa saja ilmu, basically kita nampak, kita akan nampak benda yang sama. Tak ada masalah pun, tak ada masalah. Kita nampak benda yang sama. Jadi itu sebenarnya tuan-tuan, bila kita banyak ilmu, yang penting kita faham penggunaan secara detail, maka kita akan yakin dengan bacaan kita. Cuma kita nak mencari kawasan yang lebih terbaik. Kenapa? Sebab kita nak meminimalkan sebarang risiko. Jadi kalau kita nak fokus buy, kita cuma nak mencari entry-entry yang paling rendah. Berdasarkan pada bacaan ni, sememangnya peluang yang terbaik adalah peluang buy untuk minggu depan. Tapi dalam peluang tu, tuan-tuan, kita perlu ada confirmation. Setiap zone, dia memerlukan confirmation ataupun pengesahan. Adakah betul dia nak buy ataupun mungkin dia jatuh lagi. Okay. Alright. Saya kembalikan kepada bacaan BBMB. Okay. Sekarang kalau kita tengok, tuan-tuan, ya, untuk nampak lebih jelas, perjalanan-perjalanan daripada kawasan tertinggi di weekly, iaitu di sini, kemudian kawasan-kawasan terendah di weekly. Tuan-tuan nampak sini bacaan momentum sell? Tuan-tuan? Nampak eh? Momentum? Di sini ada momentum? Ya, ada. Ya, ada. Dan apakah bentuk garisan low BB sekarang dan juga garisan top BB? Menguncup terus. Menguncup. Okey, tuan-tuan eh? Jadi, sebenarnya apabila garisan top BB mula menguncup dan garisan low BB mula menguncup, tuan-tuan, top BB dan low BB tidak akan bertemu. Tetapi dia boleh semakin lama semakin rapat. Menguncup ataupun kebang. Tuan-tuan nampak sekarang low dah menguncup, top dah menguncup. Tidak ada sebarang bacaan momentum sell di sini. Maka tuan-tuan, di sini kawasan-kawasan market hilang volume by PH4. Ini kawasan. Dan sebarang tuan-tuan nak dapatkan harga-harga terendah terbaik daily, boleh gunakan zone di antara garisan mid BB hingga ke garisan low BB di H4. Inilah kawasan-kawasan yang terbaik untuk kita dapatkan entry buy besok. Boleh nampak setakat ni? Boleh, eh? Boleh. Jelas eh? Okay. So, untuk tu, kalau kita nak dapatkan lebih kecil perjalanan dia, lebih, maknanya lebih sharp, kita boleh perhatikan kepada perjalanan-perjalanan di tahap H1 yang memang tuan-tuan boleh nampak di sini, top juga telah menguncup, manakala garisan low BB masih lagi dalam keadaan flat. Okey. Satu lagi, EMA 50 telah pun berada di atas garisan mid BB. Okey, boleh nampak? Yeah. Yeah. Okey, jadi perjalanan-perjalanan harian, tuan-tuan, hanya akan valid apabila munculnya signal momentum buy di H1. Signal momentum buy di H1. Ini yang kita nantikan. Untuk muncul momentum buy di H1, tuan-tuan, candle perlu tutup di atas atau di luar garisan top BB. Dalam masa yang sama, tuan-tuan akan nampak garisan low BB juga akan menguncup. Jadi, besok ada 24 candle H1 bermula daripada jam 6 pagi besok sehingga 6 pagi hari Selasa akan lengkap 24 candle H1. Bagi sesiapa
yang nak fokus untuk mendapatkan peluang-peluang entry goal, apa yang saya cadangkan tuan-tuan, ambil zone di antara top BB hingga ke low BB DH4 sebagai zone untuk nak mencari entry buy. Kalau saya kerjakan di sini, di sini tuan-tuan eh. Alright. Ini zone besar eh. Untuk kecilkan lagi kepada H1 dan fokus kepada peluang-peluang market ilan volume buy dan juga bentuk-bentuk momentum buy di H1. Ini untuk mendapatkan zone entry besok di gold. Setakat ni. Ada pertanyaan? Ramai ni. Ada 100 orang ni. Ha, jadi saya menunggu soalan-soalan yang mencabarlah sebenarnya. Ada tuan-tuan? Kalau ada, kalau tak mau, kalau katakan mungkin tak mau bersuara, tuan-tuan boleh letak dalam chat. Dalam chat. Saya akan cuba respon. Oh, tak pakai A15. Okey. Okey tuan-tuan. Kenapa saya soalan yang baik daripada tuan Dominic, tak pakai A15 lagi. Tuan-tuan, kenapa saya menggunakan setakat H1? Okey. Satu hari ni berbalik kepada konsep asas tuan-tuan konsep asas multi time frame. Dalam satu hari cuma ada 24 candle H1 sahaja. Okey. Dengan perjalanan 24 candle H1, dia mampu membuat bacaan lengkap ataupun full structure dalam bacaan BBMA untuk satu hari. Disebabkan candle tersebut lebih daripada 20. Okey. Jikalau katakan saya nak menggunakan A15, boleh. Kalau ikut soalan daripada daripada apa tuan Dominic, boleh tuan-tuan A15, tetapi kena ingat. Satu candle H1 ada 4 candle M15. Bermaksud dia boleh membuat sehingga 4 kali bacaan yang sama. Dalam satu hari. Disebabkan satu perjalanan H1 tuan-tuan 24 candle boleh membuat satu full structure. Dan menggunakan M15 mampu untuk membuat sehingga 4. Dia boleh buat 4 maksimum, buat 3 atau buat 2. Jadi bila lebih daripada satu tuan-tuan, bermaksud dia mampu mengelirukan kita punya entry. Sebab tu saya stop di H1. Okay? Boleh jelas eh? Tapi kalau tuan-tuan nak masuk juga M15, tak ada masalah. Tapi tuan-tuan mungkin akan menghadapi masalah tu. That's why saya biasa berhenti di M15. Sorry, di H1. Di H1. Dan daripada Tuan Rizal jelas. Okay, terima kasih. Okay, daripada Kak Katie. Katie di Kuching. Kena tunggu CSM dulu kan? Yes, tuan-tuan. Okay, untuk nak validkan perjalanan re-entry by the daily, tuan-tuan. Sekejap lah saya tunjukkan. Okay. Ini kalau kita besarkan, sebenarnya kita nampak candle menyentuh garisan 5-10 low. Kawasan re-entry buy. Re-entry buy di daily. Dan dalam masa yang sama, kita nampak di H4 dah tidak ada sebarang bacaan momentum sell. BB low, BB flat dan akhirnya menguncup. Jadi apa yang kita jangkakan besok tuan-tuan adalah, jikalau besok ada 6 candle H4, jikalau boleh muncul momentum buy di H4, memang cantik. Tetapi jikalau nak muncul momentum buy di H1 tuan-tuan, ia perlu muncul momentum buy di H1 dulu. Tanpa sebarang bacaan momentum buy di H1 dan BB kembang tuan-tuan, maka belum lagi ada sebarang confirmation yang mengatakan bahawa dia nak naik. Okey. Jadi bagi sesiapa yang trade tuan-tuan, saya cadangkan tuan-tuan perlu ada sekurang-kurangnya. Ni saya punya practice dan juga saya selalu advise pada semua yang masih baru dan trading yang terasa macam alamat nanti aku terlepas kan. Tuan-tuan, saya cadangkan tuan-tuan ada sekurang-kurangnya 2 account. Sebab bukan apa tuan-tuan. Ada yang rasa, ish, kalaulah aku dapat masuk image buy ke H1, kan best. Okay. Macam mana kalau tuan-tuan masuk buy kat sini, dia naik. Oh, memang seronok. Memang seronok. Tetapi, mungkin ada yang kata, ish, why not kalau saya tunggu dulu. Okay, tunggu. Kemudian muncul macam momentum buy. Tuan-tuan rasa, alamak, aku dah terlepas. Jadi bagi sesiapa yang selalunya ada hanya satu akaun, saya cadangkan tuan-tuan ada sekurang-kurangnya 2 akaun. Akaun pertama,
tuan-tuan masuk ataupun entry buy ketika belum lagi ada sebarang bacaan momentum buy di H1. Pada ketika tuan-tuan di mana top dan area dah rapat dan tidak ada bacaan momentum sell, tuan-tuan boleh masuk entry di sini. Okey. Satu, jaga kali entry tuan-tuan eh. Pastikan jaga money management. Yes, betul. Ada nak masuk logo gajah. Tak ada masalah. Tetapi tuan-tuan, bagi ni same cakap atas dasar majority eh, bukan individu. Bagi sesiapa yang masih baru, kalau dia letak volume besar tuan-tuan di sini, bila betul dia akan seronok. Bila seronok dia berulang kali, maka dia kita akan terlupa tuan-tuan, kita manusia. Kita akan terlupa yang mana sebenarnya kita mengambil risiko yang sangat tinggi. The next round kita masuk volume besar tuan-tuan, pada ketika itulah kita akan mengisi. Ini perkara yang sering berlaku berulang-ulang. Jadi nasihat saya, kalau tuan-tuan nak masuk, tak ada masalah. Tapi bagi yang dah biasa, go ahead, dah tahu dah cara masing-masing. Bagi yang masih baru, tuan-tuan boleh masuk satu entry, jaga money management, account pertama. Kemudian bila muncul momentum buy di H1, then tunggu setup beri entry buy, then masuk entry dengan account kedua. Okay, boleh eh? Itu saya nasihatkan. Bagi siapa yang dah mahir, tak ada masalah. Masing-masing dah tahu dah kemampuan masing-masing untuk nak trade. Okay. Alright. Sekejap. Okay. Ada lagi sebarang soalan? Sekejap. Saya tengah baca ni tuan eh. Soalan daripada Kak Kiki saya dah jawab. Daripada Zario, bolehkah kita ambil buy MA5 dan MA10? Boleh. Tak ada masalah tuan-tuan. Itu saya katakan tadi. Ketika kita ambil buy di harga MA5 dan MA10 low di daily, tetapi belum lagi ada bacaan momentum buy di H1, re-entry buy di daily tak valid. Tak valid. Apa dia boleh buat tuan-tuan? Dia boleh jatuh lagi. Dia boleh jatuh. Itu sebab kita bila ambil entry tuan-tuan, kita kena tahu kita punya risiko. Sebab tuan-tuan bayang saya tahu ramai score goal sebab pip dia besar. Tapi kalau pip terkena pun terkena besar. Ah, tu yang ramai alamak goyang. Okey. Kalau nak tuan-tuan nak tahu bagaimana tuan-tuan nak mengatasi kerisauan. Okey. Perhatikan pada garisan low BB di daily. Siapa boleh bagi tahu apa maksud garisan low BB di daily yang tuan-tuan faham? Apa fungsi dia? Apa guna garisan low BB? MA 5 di 10 frame weekly. Tuan-tuan, garisan low BB di daily dan garisan top BB di daily tuan-tuan, ini adalah merupakan kawasan-kawasan tertinggi di weekly dan terendah di weekly. Jadi tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak tahu how strong you should have your money management, okay, at this MM, kita ambil pada harga yang mati ni lah, yang berhenti ni. Tengok jarak sehingga ke garisan low BB. Berapa pip? 360 tuan-tuan. Itu maknanya kalau dia nak, kalau tidak ada momentum buy di H1 tapi disambung momentum sell di H2 tuan-tuan, dia mampu jatuh sehingga 360 pip terjun. Tu saya masukkan. Kita boleh letak buy dia, dia tak ada masalah pun. Tapi kalau tidak ada momentum buy di H1, pop dia turun momentum sell di H1. Momentum sell. Kemudian disambung pula dekat H pula momentum sell. Maksud tuan-tuan, dia mampu jatuh hingga ke low BB di weekly. Masa dia jatuh ni, ramai orang MC pasal apa? Ramai letak stop loss. Tak buy, SL. Dia jatuh, ramai dah SL, kena SL, baru dia naik. Itulah market tuan-tuan. That's why setiap kali kita nak entry, kita perlu tahu kemampuan kita untuk bertahan. Modal yang besar bukan untuk kita nak masuk log aja. Modal yang besar untuk kita bertahan. Bila kita mampu bertahan, insya-Allah tuan-tuan boleh konsisten dengan lebih panjang, lebih lama dalam market. Itu yang saya nak. Saya bukan tak galakkan log gajah, tetapi bagi majority yang baru mengenal market tuan-tuan, KIV dulu istilah log gajah. Simpan dulu istilah nak untung besar. Yalah, tuan-tuan nampak dekat YouTube macam-macam orang gunakan teknik tertentu nak untung besar-besar. Relax dulu. Macam orang tu orang dah mahir. Dia dah tahu, dia dah boleh agak dah kemampuan. Dan dia tuan-tuan, entry dia orang tu dia tak tunjuk dia punya balance.
ada orang masuk 10.0, 20.0. Kita tak tahu dia punya baki tuan-tuan, dia punya balance nak support entry tu berpuluh ribu. Sedangkan kita cuma $100, $200. Tak mampu tuan-tuan untuk nak bertahan. Itu sebab saya kata, dalam trading, kita perlu apa? Istilah ataupun peribahasa lama saya gunakan, ukur baju di badan sendiri. Boleh faham ukur baju di badan sendiri. Jadi kena tahu kekuatan. Right? Okay. Next. Daripada Tuan Dominic. So paling bagus. Tuan-tuan, paling bagus ni adalah suatu yang subjektif. Bagi yang suka scalping, menggunakan momentum buy di H1 bermaksud kenaikan mencari kawasan tertinggi di daily. Bagi yang suka swing, dia boleh bertahan. Dia mungkin menantikan momentum buy di H4 tuan-tuan. Ni. Jadi kalau dia menggunakan momentum buy di H4, bermaksud target dia adalah garisan top BB di daily. Jadi bagus adalah suatu yang subjektif. Yang penting tuan-tuan tahu, bila tuan-tuan masuk berdasarkan kepada bacaan H1, maksudnya tuan-tuan mencari kawasan tertinggi di daily. Okey, mudah untuk saya ceritakan adalah di H4 garisan top BB adalah kawasan tertinggi daily. Di H4 garisan low BB kawasan terendah di daily. Jadi tuan-tuan perlu tahu kenapa tuan-tuan entry, kenapa tuan-tuan perlu menggunakan sesuatu TF dan di mana jangkaan dia punya kenaikan dan gap BTP. Benda tu sangat penting, sangat penting. Dalam BBMA tuan-tuan, tuan-tuan bila entry, tuan-tuan mesti tahu entry TF berapa. Kalau tuan-tuan entry contoh, nak sangat entry di TF M15. Muncul momentum buy di M15. TP dia tuan-tuan di kawasan tertinggi H4. 5-10 high di H4. Itu dia punya cerita, dia punya formula dia. Okay, next saya kepada Tuan Aiman. Jika EMA 50 di H1 berada di top BB, okay, apa maknanya cikgu kalau penurunan sesiap di manakah EMA berada di H1? Okay. Soalannya daripada Tuan Aiman adalah, jikalau EMA 50 di H1 ni berada di top BB. Okay tuan-tuan. Maksudnya, apabila garisan top BB ni tuan-tuan, dia turun dan turun. Pergerakan tuan-tuan, top BB ni merupakan pergerakan perjalanan 20 candle. Manakala EMA 50, perjalanan 50 candle. Bermaksud, garisan top BB memerlukan pergerakan 2.5 kali lebih pantas baru sama dengan pergerakan EMA 50. Jadi, tuan-tuan akan nampak garisan top BB lebih cepat bergerak, lebih menguncup. Apabila tuan-tuan nampak garisan EMA 50 semakin jauh di atas mid BB, tuan-tuan akan nampak top BB ni akan rapat dan dan biasanya akan menyentuh garisan EMA 50. Pada ketika itu, ia menyatakan bahawa kejatuhan di H1 selesai. Tapi adakah kejatuhan tersebut untuk nak sambung jatuh yang baru atau nak naik? That's why kita memerlukan signal momentum. Jikalau garisan top BB tuan-tuan, dah saya ambil satu senario lah. Jikalau top BB bertemu dengan EMA 50, okay, dan tuan-tuan dah ada entry buy, kemudian tidak ada bacaan momentum buy dan BB kembang, malah ada bacaan momentum sell dan BB kembang tuan-tuan, maka kalau saya tuan-tuan dah ada buy, saya akan close the position. Pasal apa? Sebab bila ada momentum sell di H1 dan BB kembang, bermaksud tuan-tuan dia mampu jatuh hingga ke garisan low BB di H4. Dan jika kalau perjalanan tersebut tuan-tuan bersambung dengan momentum sell di H4 dan BB kembang, bermaksud tuan-tuan kejatuhan dia mampu mencari hingga ke garisan low BB di daily. Itulah perjalanan dalam BBMA menggunakan multi time frame. Saya harap dapat menjawab soalan Tuan Aiman. Okey, pasang PO. Okey, soalan ni juga soalan subjektif sebab tuan-tuan cara kita trade semua orang tak sama. Dalam 24 jam, saya sendiri tuan-tuan boleh tengok market mungkin dalam 3-4 jam yang boleh fokus. Lainnya memang tak dapat. Kalau Tuan Ikram orang yang memang boleh tengok market selalu kerap, tak payah PO lah. Tapi kalau tidak mampu untuk melihat market sekerap yang mungkin macam saya, saya letak PO. Jadi letak PO adalah berdasarkan kepada kemampuan masing-masing untuk melihat market. Right? Okay. Daripada Tuan Azwan.
kalau nak dapatkan momentum buy tu, adakah kita kena tunggu apabila mengembang? Okey, kalau nak dapatkan momentum. Okey, tuan-tuan. Untuk dapatkan momentum, kita just tunggu. Tunggu sehingga ada candle yang tutup di atas top BB. Ni. Tengok bacaan ni. Bila ada bacaan momentum buy dan BB kembang, tuan-tuan, maka kita akan dapat perjalanan yang lebih jelas. Selagi tidak ada bacaan momentum buy, saya cadangkan tuan-tuan, relax dulu. Relax dulu. Bagi sesiapa yang ini, untuk siapa yang masih baru lah. Kita baru nak belajar. Kita kenal dulu dia. Jangan terus kita nak masuk. Kita faham dulu perjalanan. Tuan-tuan ni, jangan rasa tertinggal. Market satu hari ada 24 candle H1. 5 hari seminggu ada 120 candle H1. Akan ada bacaan, akan ada setup. Jangan risau. Jangan rasa tertinggal. Aku dah tertinggal lah, tak dapat harga terbaik. No. Market sentiasa akan memberi kita entry, tuan-tuan, selagi dia bergerak. Sangat penting. Jangan rasa tertinggal. Okey. Tanya lah semua. Aku tengok yang muda tu macam buang beli sebab semua lemak. Baru dah semua. Yang diorang dah tinggi. Bermaknanya apa yang ada. Okey, saya off dulu. Ada suara-suara tengah mengajar tadi tu. Dengan berkongsi ilmu, tak ada masalah. Okey, tadi Tuan Azwan tanya, kalau nak dapatkan momentum buy tu, adakah kita tunggu apa mengembang? Senang katakan, momentum buy adalah keadaan di mana candle tutup di luar top BB. Dan bila BB mengembang, bermaksud kekuatan naik tu ada. Right? Tapi bila ada momentum buy tapi BB flat, tidak ada kekuatan naik. Okey, TP kalau candle masih di bawah MA5. Okey. TP. Tapi kalau candle masih di bawah MA50, dia cuma boleh entry buy. Tuan-tuan, apabila muncul bacaan momentum buy, tempat entry-nya adalah kawasan re-entry buy. So, untuk permulaan, follow kepada structure yang ada. Bila tuan-tuan dah faham structure, dah tak ada masalah untuk memenuhi structure, mudah untuk tuan-tuan nak membuat pelbagai cara yang lain. Itu yang saya boleh cadangkan. Saya ikut structure dulu. Bila muncul daripada mana? Okay. Bila muncul momentum buy di H1, artinya valid perjalanan di daily. Okay. Bila muncul bacaan momentum buy di H1, tuan-tuan, bermaksud perjalanan valid daripada kawasan terendah di daily ke kawasan tertinggi di daily. Itu cerita dia. Itu cerita dia. Okay. TP. Okay, tuan-tuan. TP ni sebenarnya saya tidak bergantung kepada nombor 1860 ke berapa sekalipun. Saya melihat selagi bacaan perjalanan momentum tu kuat, tuan-tuan, maka saya akan hold saya punya. Itu saya lah. Saya akan hold saya punya position. Saya bagi satu, saya sebagai satu gambaran kasar lah untuk tuan-tuan faham. Yang bertanya tuan-tuan Dominic. Tuan Dominic boleh bersuara? Hello, Tuan Dominic? Hello? Sekejap. Boleh respon tuan-tuan Dominic? Sekejap, saya... Okey, tuan-tuan. Saya nak bagi gambaran besar. Tuan-tuan nampak. Okey. Tuan-tuan nampak di sini adalah bacaan momentum buy. Saya ambil di daily. Bukan saya nak tonton trade di daily, tapi tonton gambarkan bentuk-bentuk ni di H1. Tenang. Berapa daily ni bentuk ni tidak mengelirukan. Tenang, tonton nampak. Okey. Semua boleh nampak ni momentum buy? Nampak. Boleh. Okay. Tonton nampak. Bila ada baca momentum buy, kita tahu entry terbaik adalah kawasan re-entry buy. Ni kawasan dia. Tetapi tuan-tuan, kalau tuan-tuan tengok di sini, kalau tuan-tuan menggunakan daily, dah tentu tuan-tuan kena menunggu 2 minggu. Kenapa? Ini satu candle. Okay. Sekejap. 2, 3, 4, 5. Ini dah seminggu. 1, 2, 3, 4, 5. Dah 2 minggu. Nampak tak? 10 candle daily, tuan-tuan, dah 2 minggu.
Tetapi kalau tuan-tuan ambil bentuk macam ni DH1, 10 kenal H1 berapa lama? Berapa hari? 10 jam. Nampak? Nampak eh? 10 kenal H1, 10 jam. Kalau 10 kenal daily, 10 hari. Kalau 10 kenal H4, 40 jam. Jadi tuan-tuan kena faham. Yeah? Jadi untuk macam saya tuan-tuan, saya dulu saya memang sangat trigger pada nombor mana saya nak TP. Tapi bila gunakan BBM tuan-tuan, saya tak kisah dah. Kenapa? Apabila saya nampak bahawa sini adalah kawasan momentum buy, saya tahu dia akan ada re-entry buy. Maka saya akan mencari zone-zone re-entry buy di sini. Okay. Then, tuan-tuan nampak? Ketika berlaku re-entry buy, nampak tak garisan EMA 50? Okay. Tuan-tuan fokuskan mata tu antara jarak EMA 50 dan mid BB. Apa tuan-tuan boleh nampak antara garisan mid BB dengan EMA 50? Apa yang tuan-tuan boleh rumuskan atau simpulkan di sini? Dia makin jauh. Ah, tu cerita dia. Okey. Ah, tengok eh. Tuan-tuan, bila candle tak bergerak, dia payah nak dapat. Dia kena bergerak. Tu sebab tuan-tuan nak faham benda ni, dia kena duduk termenung tengok market. Okey. Perhatikan. Okey. Sini ada momentum buy, ada re-entry buy. Ni ada momentum buy. Ni apa dia? Re-entry buy. Re-entry buy. Ni ada momentum buy. Tuan-tuan nampak candle naik dan naik. Ada tak sebarang baca momentum buy? Ya, habis. Habis. Tengok jarak di antara EMA dan juga mid BB. Semakin rapat ke semakin jauh? Jauh. Ah, tuan-tuan, bila tuan-tuan nampak bahawa tidak lagi ada sebarang baca momentum buy, tetapi candle-candle tuan-tuan lebih tinggi daripada candle momentum, itu tanda-tanda market hilang volume sell. Bermaksud market dah lemah nak naik. Jadi pada ketika ini tuan-tuan, memang saya tidak akan masuk buy. Tapi ini di daily. Daily peluang banyak. Tapi kalau tuan-tuan gunakan bacaan ni di H1, maka kalau ada 10 candle ni cuma 10 jam. Jadi memang tidak sesuai untuk nak buy di kawasan-kawasan tertinggi. Eh? Jadi apabila tuan-tuan nampak kenaikan candle ni tinggi, tetapi tidak lagi membuat baca momentum buy, dan tengok tuan-tuan eh, jarak di antara candle dengan garisan top BB makin jauh. Makin jauh kan? Ni tanda-tanda market dalam volume sell, bermaksud naik tu dah lemah naik tu. Dia nak jatuh. Jadi pada ketika ini tuan-tuan, barulah saya fikir mana saya nak TP. Kau nampak? Sebab saya melihat pergerakan candle. Selagi tuan-tuan dia ada bacaan momentum buy, re-entry buy, saya tidak ada istilah TP. Itu saya lah. Itu saya. Jadi tuan-tuan kena membuat pilihan kefahaman sendiri bagaimana nak TP. Sebab saya melihat pergerakan yang mana, selagi uptrend ni valid, selagi itulah tuan-tuan saya tidak ada istilah TP. Itu saya. Jadi kalau tuan-tuan nak buat sebarang TP, tuan-tuan boleh gunakan sebagai contoh. Tuan-tuan jadikan ini garisan re-entry buy, 5-10 low. Tuan-tuan boleh jadikan apa saja garisan di BBMA, contoh 5-10 high, contoh top BB sebagai TP pun boleh. Tuan-tuan, TP ni bukan satu benda yang wajib kena ikut untuk semua orang. Tidak. Mengikut kefahaman dan keyakinan masing-masing. Tuan-tuan dah tahu ini uptrend, jadi focus buy sajalah. Jadi kalau katakan tuan-tuan kata, ish tak berani lah nak simpan lama-lama. Okey, daripada kawasan mid BB di sini ke kawasan top BB pun boleh, tak ada masalah. Pun boleh juga. Tuan-tuan nampak bacaan momentum buy, ada re-entry buy, buy sini. Nak TP kat mana? TP ke top BB pun boleh, tak ada masalah. Just buat tuan-tuan, trading ni dia tak ada salah, dia tak ada kesalahan tuan-tuan. Selagi tuan-tuan faham pergerakan market, it's okay. Just buat saya kata, saya selagi perjalanan uptrend valid tuan-tuan, dan selagi tidak ada bacaan MHB sell, selagi tu saya akan hold position. Dan bila dah ada bacaan MHB sell, contoh di sini tuan-tuan, maka apa saya akan buat? Saya mula mencari entry untuk TP, dan saya mula mencari entry sell. Itu saya. Dan untuk perjalanan yang sekarang tuan-tuan, dia nampak baca momentum buy. Okay, nampak baca momentum buy.
Okey, siapa di sini boleh bagi sedikit respon? Apa yang tuan boleh gambarkan keadaan di sini yang saya tandakan? Sekejap tuan-tuan eh. Dengan keadaan di sini. Di entry makan bahaya-bahaya. Okey. Satu tuan-tuan, saya bagi step eh. Tuan-tuan eh, perhatikan eh, saya bagi step. First, tuan-tuan nampak candle tutup di atas garisan EMA 50. First. Tetapi pada ketika ini, candle belum lagi ada momentum buy. Bermaksud belum lagi ada confirmation nak naik jauh. Cuma dia baru melepasi suatu resistance. Ni. Tetapi apabila muncul baca momentum buy, dia dah beritahu, okey, aku nak naik jauh ni. Tuan-tuan, bila ada bacaan momentum buy di daily, okey, kat mana TP-nya lah? Kat apa kawasan bila candle dah tak ada momentum lah, dah boleh standby TP lah. Betul. Tuan-tuan, apabila tuan-tuan nampak bacaan momentum di daily, bermaksud kawasan tertinggi TP tuan-tuan atau dia punya destinasi dia adalah kawasan tertinggi di monthly. Sebab full structure yang berada di daily, destinasinya adalah monthly dengan syarat perlu ada momentum. Jadi tuan-tuan tengok di sini, bila ada candle yang pertama tutup di atas EMA 50, ini candle yang kuat, bukan saja atas EMA 50 tapi membuat bacaan momentum buy. Di sini EMA 50 dan nampak tak candle ni membuat bacaan momentum buy. Tuan-tuan nampak tak bila buat momentum buy, berapa lama dia nak buat retrace re-entry buy? 2 minggu. Tuan-tuan nampak tak di sini bila ada bacaan momentum buy, kemudian dia retrace dah seminggu. Boleh nampak? Nampak tak ada persamaan? Ada persamaan sebenarnya. Jadi, kita menantikan untuk bentuk apa tuan-tuan? Nampak tak di sini? Candle momentum buy, dia retrace menjadi re-entry buy dan EMA 50 dengan MIB BB. Nampak bertemu? Itu tuan-tuan yang saya nantikan di sini. Jadi, jikalau kita mengikut bentuk di tuan-tuan, maka kita tahu bahawa sideway yang berlaku mungkin akan mengambil masa lagi. Ni, berdasarkan kat sini. Ni tuan-tuan, 2 minggu punya sideway ni. Nak membentuk. Lepas 2 minggu tuan-tuan dia naik. Dia naik memang sangat tinggi. Okay? Boleh nampak? Dan bentuk ni tuan-tuan boleh apply dalam mana-mana time frame untuk memahami pergerakan dia. Jadi ini saya tunjukkan di monthly, trade, di daily. Jadi destinasinya adalah mencari monthly. Bila tuan-tuan nampak bentuk sebegini, jika membaca di H1, bermaksud destinasinya adalah di daily. Jika tuan-tuan nampak bentuk sebegini, muncul di H4, maka destinasinya adalah di weekly. Setakat ni, macam mana? Yo, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Yo, Mokhtar. Ya, yeah, yeah, ada nak tanya sikit ya. Okey, saya apa yang saya pendapat saya lah. Okey, saya tengok pada apa yang ditunjuk daily tu. Yang saya nampak dekat daily tu, okey, untuk saya confident entry pada daily ni pasal yang candle sebelum tu yang berlaku sebelum tu yang cikgu buat contoh tu. Yang tu dia lepas EMA 50 tapi tak ada candle yang selepas tu yang turun daripada EMA 50. Semua berada di atas EMA 50. Yep. Dan sekarang ni yang terbaru ni dia dah buat, dia dah lepas EMA 50 tapi dia masih ada candle yang turun dan belum ada candle kenaikan EMA 50 lagi. Jadi saya tunggu macam saya setuju, saya mula confuse bila dia cakap mungkin akan berada sideway panjang, saya rasa pun dia akan buat sideway panjang. Dan saya confident bila ada buy yang dah lepas EMA 50 balik, dia buat reverse balik. Tu saya lebih confident lah pendapat dia. Sebab betul. Saya tuan-tuan nampak tak bentuk ni? Ni. Nampak tak berapa banyak candle yang macam ada echo, macam shadow, dia test mid BB tuan-tuan. Nampak tak garisan top? Ini flat ni. Ni. Satu hari satu candle. Jadi kita nampak dia dalam keadaan flat. Jadi tuan-tuan, dia belum lagi ada kekuatan. Daily tak ada kekuatan lagi. Jadi tu sebab saya kata, jika kalau ada banyak, contohlah minggu ni. Kalau minggu ni ada FOMC kan? Minggu depan. FOMC kan? Okay. Jadi kita menunggu bentuk-bentuk. Kalau dia masih sideways, kita menunggu news nanti. Jadi kalau USD ternyata lemah, baru dia naik. Okay. Tapi kalau USD tuan-tuan ternyata kukuh, dia akan terkejut.
Okay. Right? Okay, okay. Terima kasih. Okay. Tadi Kak Katie tanya, ada guna FIBO? Okay. Tuan-tuan, FIBO, saya personally tuan-tuan, FIBO hanyalah sebagai jangkaan jarak yang memberi confirmation pada saya personally bukan FIBO but still BBMA. Eh? Still BBMA. Saya bagi contoh. Saya guna gold dulu lah. Ramai pun nak gold. Saya guna gold dulu lah. Jadi senang orang nampak. Saya guna interaksi je betul. Ya, ya. Siapa tu? Pasal pertemuan MPA. Tak, tak dengar. Saya so, nak kena kuat. Saya tak dengar. Tak dengar tuan. Pasal gold lah di MPA tu. Alamak. Tak dengar lah. Macam mana ni? Cuba cakap lagi. Saya dengar bunyi, ada bunyi lain. Dia pasal pertemuan MA510 ni BP. Pasal contoh yang pertama tu dia ada MA50, tapi contoh yang terbaru ni dia tak ada apa MA50 kat bawah ni. Yes. Tapi pertemuan Tapi pertemuan MA510 ni BP tu boleh guna pakai. Sebab okay, kedua-duanya ada momentum. Betul, betul. Okey, tuan-tuan. Adakah soalan tu saya faham? Adanya di sini pertemuan 510 dengan MIBB. Di sini pertemuan 510 dengan MIBB. Okey, tuan-tuan. Untuk kita nak confirmkan kenaikan dia ialah berdasarkan kepada bacaan momentum di time frame kecil. Okey, jangan ya, tuan-tuan. Kena offkan ada bunyi-bunyi yang inilah. Jom, saya nak check mana datang bunyi. Okay, tak ada bunyi lagi. Alright. Tuan-tuan perhatikan di sini betul ada pertemuan 510 dengan MIBB. Dan betul ada pertemuan 510 dengan MIBB dan di sini ada MA50. Tapi di sini tuan-tuan masih belum ada MA50. Okay. Untuk kita nak jelas, kita harus menggunakan momentum by DTH lebih kecil. Okay, sekarang saya tandakan. Untuk kita nak belajar, adakah kemungkinan ini berlaku di sini? Kita perhatikan di sini. Okey. Tuan-tuan akan nampak ini adalah candle yang pertama yang biru ni. Nampak tak candle ni? Ini candle ni adalah candle arah kukuh buy. Cuba kita lihat. Apakah bacaan DTF kecil yang ada di situ? Okey, sekarang saya besarkan. Sekejap Apa tarikh dia? 3 Mei. Okey. Cuba H4. Ya, tuan-tuan 3 Mei. Okey. Tuan-tuan nampak di sini? Di sini ada momentum buy di H4. Nampak? Bacaan di TF kecil dia. Dan tuan-tuan, bila ada bacaan momentum buy di H4, pastinya sebelum muncul momentum buy di H4 akan muncul momentum buy di H1. Sebab bila kita buat 3 time frame daily H4 H1, kita akan nampak bentuk ni 3 bulan ni. Okey. Nampak? Tuan-tuan nampak di sini? Ni bacaan apa ni? Allah Akbar. Ni apa? Momentum buy tu. Nampak tak? Momentum buy 1 dan tutup di atas garisan MA50. Nampak tak? Jadi H1 tu tuan-tuan dia dah bagi tahu dah. H1 dia bagi tahu kekuatan dah. Kemudian disambung dengan bacaan di H4 ada lagi H4 pula disambung dia bagi tahu ada lagi perjalanan momentum buy. Nampak tak? Momentum buy ni pula nampak tak dia jatuh? Ketika dia jatuh ni, ni bacaan apa ni? Dekat H4 ni. Ni bacaan apa ni? MHV buy. Yes. Batu MA50 di mana? Bersentuhan dengan MA 5 loop. MA50 di bawah MIBB. Tuan-tuan, ni dah beritahu dah. Jadi kalau siapa perhati betul-betul tuan-tuan sebelum berlaku MA50 di bawah MIBB, dia perlu ada baca momentum. That's why saya kata momentum ni penting. Jadi bila kita melihat pergerakan di H1, di H4 dan di daily tuan-tuan, kita dah tahu dah ada kekuatan nak naik. Kita dah tahu dah. Right?
Okey, harap dapat menjawab. Dan tadi ada Kak Kitty tanya, guna FIBO. Okay. Tuan-tuan, macam saya katakan tadi, saya menggunakan FIBO hanya sebagai jangkaan. Kenapa? Saya bagi sebagai satu contohlah. Kalau call di sini. Okey. Dan satu lagi, cara guna FIBO tuan-tuan, sebenarnya dia tidak ada satu ketetapan khas. Saya sendiri lah. Sebab ada yang menggunakan FIBO daripada body. Ada menggunakan FIBO daripada shadow ataupun echo. Saya personally tuan-tuan, saya hanya mencari kawasan yang tertinggi dan kawasan terendah. Contoh di sini. Boleh nampak eh? Terutama Kak Katie yang katanya. Saya cuba jawab soalan Kak Katie. Untuk dan tunggu tuan-tuan semua. Okey. Tuan-tuan nampak di sini. Saya tarik FIBO. Saya tarik FIBO. Tuan-tuan semua boleh nampak dengan jelas ke? Saya nak pastikan. Boleh. Boleh? Okey. Okey. Saya nak pastikan supaya orang nampak. Okey. Jadi saya tarik tuan-tuan. Saya melihat di manakah kawasan tertinggi dan di manakah kawasan terendah. Okey. Tetapi bacaan ni tuan-tuan tidak valid untuk naik selagi tidak ada bacaan momentum baik. Boleh nampak? Bila dah ada bacaan momentum baik, okey, maka validlah kenaikan yang saya tarik satu, saya tarik sini dengan sini. Jadi bila saya tahu saya tarik FIBO, bermaksud bila ada bacaan momentum baik, maka saya tahu target saya yang pertama tuan-tuan adalah 161. Jangan saya buat naik kecap lah. Bagi siapa tak biasa ni mungkin nampak kelangkabut. Okey, ni saya tarik. Tuan-tuan eh. Di sini. Dulu saya banyak guna FIBO tapi disebabkan tidak ada bila start FIBO, saya tak pasti sama ada dia boleh naik atau tidak. Tapi dalam BBMA, kita nampak di sini ada bacaan momentum buy. Then, baru saya tahu, yes, ini boleh guna. Tetapi, kalau start FIBO tuan-tuan, tak ada momentum buy, maka FIBO tersebut akan terbatal. Itu yang saya gunakan. Yeah? Jadi, saya tahu bahawa, tuan-tuan nampak 261 ni? Nampak juga. Tuan-tuan nampak apa saya tulis sini? Wave 5. Ha, jadi sebenarnya ini wave 1. Nampak saya tulis wave 1? Okay. Dan bila dia retrace, wave 2. Pada ini dia hampir mencecah balik ke kosong. Ini dia naik. Nampak tak FIBO 161? Wave 3. Dan wave 5. Bermaksud tuan-tuan, setakat ni, ini pergerakan dia. Dan most likely lah. Ini jangkaan dia. Ini adalah wave yang pertama. Ni wave pertama. Pernah masuk wave lah eh. Ni wave pertama. Ni wave kedua. Tetapi adakah satu dua ni valid? Belum lagi sebab belum ada momentum besar kat atas ni. Jadi perjalanan sekarang tuan-tuan, kita melihat yang ni dulu. Ni dulu. Belum lagi ada sebarang tanda-tanda untuk dia nak naik lagi. Sekarang dia tengah retrace. Jadi kita fokus yang ni dulu. Jadi kalau berterusan naik, jadi barulah kita selesa nak membuat jangkaan ni. Otherwise no. Right? Okey, harap dapat menjawab. Ini goal ini. Dah 10.25 dah, ya Allah. Mana goal yang saya jawab ini eh. Jika H1 buat daripada Tuan Zul Ashraf, jika H1 buat CSMBI pertama kali hari tersebut, adakah kebarangkali boleh muncul kita selepas CSMBI? Okey. Okey. Satu eh. Untuk menjawab soalan Tuan Zul Ashraf eh. Daripada perjalanan momentum. Okey, daripada perjalanan saya kena tulis sebenarnya tuan-tuan eh. Soalan ni pendek tapi penerangan ni panjang. Dia bertanya daripada momentum buy nak terbatan dengan momentum sell. Okey. Okey, untuk muncul tuan-tuan, macam mana saya nak tulis eh? Sebab kejap eh tuan-tuan eh. Okey, first dalam BBMA, kalau kita ikut step by step, first kita ada extreme. Tak kira lah buy atau sell. Eh? Kita ada extreme. Apa bacaan sampai extreme? TP wajib. Okay. Saya letak TPW eh. TP wajib. Okay. Lepas TP wajib? MHV. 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 Okay. Lepas MHV? CSA 3 arah kukuh. CSAK
Harakuko. Tengok eh. Dah empat lah. Okay. Lepas Harakuko. Re-entry. Re-entry. Okay. Lepas re-entry. Momentum. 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 Tak kira apa tu musel. Lepas momentum. Ambil duit. Duit. Re-entry. Okay. Tuan eh. Saya ambil setakat ni. Jadi, untuk menjawab soalan Tuan Asiraf tu, bila ada bacaan momentum, contohnya kita ambil sel, extreme sel, KP wajib, MGV sel, arah kukuh sel, re-entry sel, momentum sel, re-entry sel. Untuk momentum sel terbatal, dia perlu ada momentum buy. Dan untuk muncul momentum buy, dia perlu ada apa? Extreme buy, KP wajib, MGV buy, arah kukuh buy, re-entry buy, baru momentum buy. Dia nampak? Jadi dia boleh muncul tapi mengikut perjalanan. Jadi kita dah tahu daripada momentum buy untuk terbatal dengan momentum sell, berapa candle diperlukan? 20 minimum. Minimum 20. Jadi jikalau kita menggunakan H1, 20 candle H1 berapa lama? 20 jam. Tu saya kata perjalanan H1 ni dalam tempoh masa satu hari, roughly. Minima. Saya ambil contoh yang lebih besar untuk mudah nampak. Saya kembali kepada bacaan bimbing ini dan saya gunakan daily. Sekali lagi daily. Okay. Tuan-tuan nampak di sini? Mana kiraan saya ni? Okay. Ini bacaan. Okay. Nampak tak? Saya nak ni. Ini hampir-hampir nak buat macam momentum sell. Candle ni. Saya ambil lah candle ni, candle yang pertama. Boleh nampak? Okay. Nampak. Jadi kalau ini yang pertama, maka baki dia ada berapa candle? 19. Okay, sekarang kita kira. Ini 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay. 10 candle eh. Ini candle yang ke-10. Okay. Sekarang kita kira lagi sekali. Saya pun dah lama tak kira ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha. Berapa candle dah? 20. Selepas 20 candle, dan baru muncul bacaan momentum buy. Bermaksud, momentum buy ni tuan-tuan, telah membatalkan momentum sell. Itu sebab saya kata, kita fokus buy. Tetapi nak buy, kita nak beli harga tinggi ke ataupun harga rendah. Harga rendah. Itu sebab tuan-tuan, saya suka kawasan sini. Tu saya kata, saya menunggu buy kat sini. Sebab kita dah nampak perjalanan ni dah pun terbatal. Momentum buy. Jadi kita tahu bahawa perjalanan ni adalah perjalanan 20 candle. Bila 20 candle menggunakan daily berapa lama? 20 hari. Satu minggu 5 hari. 20 hari adalah sebulan. Nampak? Dan kalau tuan-tuan notice, siapa yang rajin buat kiraan, tuan-tuan, daripada candle momentum pertama ni, dan terbatal dengan momentum ni, tuan-tuan, dia ada, kalau saya tak silap, saya ingat saya 40 candle. Jadi kalau naik 40 candle dan jatuh 20 candle, jadi kekuatan dia naik ke jatuh? Naik. Jadi yang jatuh tu adalah retracement. Yes. Tentu dah nampak dah. Jadi buyer selama 40 hari dia naik baru terbatal dengan ni. Bila dia jatuh, dia cuma turun 20 hari saja. Okey. Bermaksud tuan-tuan, kekuatan naik tu memang ada. Itu trend besar. Okey. Jadi sekarang kita menantikan untuk peluang buy pada minggu hadapan. Okay. Jadi bagi sesiapa yang berada dalam saya punya kelas online, macam biasalah, every single day dapat saya tak ganti, saya akan cerita. Isnin sampai Jumaat. Bagi yang berada dalam saya punya grup-grup yang menerima apa analisa harian pun saya akan bagi. Cuma one way lah. Dalam kelas online saya akan bagi perbincangan. Okay. Jadi, tapi untuk tuan-tuan semua, saya cadangkan fokus untuk mencari peluang buy. Jadi kalau dia jatuh kawasan-kawasan di bawah MIBB,
lagi cantik. Lagi dia lagi rendah lagi bagus. Jadi kita fokus untuk peluang buy di kawasan sini. Oi. Tuan-tuan, untuk go pun satu jam lah. Oi. Okey okey. Saya terus lompat lah pada yang kedua lah. Time 2 lah. Dah satu jam ni. Saya tak boleh lama-lama. Okay, tadi yang kedua adalah apa tadi? Jiu. Okay, Jiu. Kita pergi kepada Jiu. Alright. Jiu ada setup. Okay, tuan-tuan kalau tuan-tuan notice, banyak pay sekarang sedang buat setup monthly. Monthly. Currency. Okay, pergi monthly. Ni setup entry buy. Ni momentum dia. Nampak tak dia naik? Tak ada momentum dia kan? Dia naik dan tak ada momentum, dia buat re-entry buy. Tapi bagaimana kita nak pastikan re-entry buy ni adalah re-entry buy yang memang betul re-entry buy? Okey, bila berlaku re-entry buy di monthly, maka di weekly perlu ada apa? MHV. Yes, kita tengok maka. Nampak tak MHV dia? Jelas kan? Nampak. Okey, satu tengok garisan. Ada tak nampak saya gunakan perkataan BB dan EMA ataupun BEMA lah. Ni. Nampak tak candle minggu ni yang tutup lah. Nampak tak candle dia, candle apa? Ekor dia panjang, maknanya seller hanging masuk. Dia test sampai bawah ni, buyer masuk. Dan sekarang tuan-tuan, body kecil saja. Ini kebiasaan bentuk-bentuk untuk apa? Nak U-turn. Dan satu lagi. Nampak tak dia menyentuh garisan EMA 50? Apa maksud EMA 50 di weekly? Kawasan terendah monthly. Betul. Jadi zone tuan-tuan untuk dapat entry buy tercantik adalah di antara mid BB hingga ke garisan harga semasa. Itu kawasan dia. Jadi kita kecilkan time frame pergi kepada daily. Okay. Sekarang kita perhatikan apa yang berada di daily. Satu tuan-tuan, di daily EMA 50 telah berada atas mid BB. Fine. Dan jarak dia dengan top semakin dapat. Okey, tu satu. Untuk dia nak naik dan menyebabkan top dan EMA bertemu, dia perlu ada momentum. Momentum di mana? Momentum di TF yang kecil. Jadi, sebelum muncul momentum buy di daily untuk nak validkan re-entry buy di monthly, perlu ada momentum buy di time frame? H4. Ada momentum buy? Ada juga. Ada. Dia dah bagi standard dah. Okey. Tuan-tuan, besok hanya ada 6 candle di H4. Besok ada 24 candle di H1. Okey. Tuan-tuan lihat di H1. Ni perjalanan harian. Telah ada bacaan momentum sell. Adakah momentum sell di H1 ni telah terbatal? Belum. Sebab tidak ada momentum buy. Okey. Perhatikan. Ini cara market bergerak. Apabila ada bacaan momentum sell, tuan-tuan nampak dia naik, nampak macam arah kukuh buy di H1, sebenarnya ini adalah re-entry sell di H4 atau market hilang volume sell di H1. Okay. Situasi pertama, jikalau tuan-tuan nampak besok munculnya momentum sell berterusan di H1 dan candle tutup juga di bawah EMA 50. Maksudnya, tuan-tuan, candle ni di H4 mampu untuk jatuh mencari garisan low BB di H4. Okay. Ini harian. Dan daripada bacaan di H1, tuan-tuan akan nampak garisan EMA 50 akan berada di atas mid BB dengan syarat momentum sell ni. Kalau tak ada momentum sell, no way. Bila ada bacaan momentum sell di H1, BB kembang, low dan top kembang tuan-tuan, tuan-tuan akan nampak momentum dari entry EMA atas mid BB. Dan akhirnya, bentuk biasa berlaku adalah top BB bertemu dengan EMA. Dan jika pertemuan tuan-tuan berlaku ketika di H4 tidak ada bacaan momentum sell, maka dia akan jadi bacaan apa di sini H4? MHV buy. Bila MHV buy di H4, maka di daily adalah? Re-entry buy. Yes. Boleh nampak? Lusalah baik tu. Dah tahu pun. Dah tahu bagulah. Sebab. Besok biar dia jatuh lu. Tahu waktu yang saya nak cakap sebenarnya. Saya nunggu kosan tuan-tuan. Saya suka entry daily tuan-tuan.
Jadi bila saya nampak momentum, tengok di sini. Dah tak ada momentum dah. Nampak tak candle jauh dengan Tok Bibi? Jauh kan? Okay. Saya menantikan untuk EMA di bawah Mi Bibi. Dan candle tidak ada momentum sell. Jadi kalau itu berlaku tuan-tuan, ini tempat terendah ni. Ini tempat terendah ni. Eh, tempat terendah. Dan apa yang boleh saya lakukan adalah tuan-tuan, selagi tidak ada baca momentum sell di H4, maka momentum buy di H4 ni momentum yang valid. Jadi untuk membuat jangkaan, kenaikan based on H4 dulu, belum daily eh. Tuan-tuan, saya akan gunakan Fibo. Eh, dengan syarat, syarat apa tadi saya katakan? Tidak ada momentum sell. Okey, jika kalau yang naik ini turun, membuat market dalam volume buy, dia naik balik, maka ni dipendekkan cerita wave 1, wave 2, wave 3, wave 4 dan sampai kepada wave 5 lah. Itulah statusnya. Dengan syarat, momentum buy di H4 tidak terbatal. Eh? Jikalau momentum buy di H4 terbatal dengan ada momentum sell di H4, maka kiraan ini kiraan yang juga terbatal. That's why saya akan sentiasa mencari bacaan momentum. Jadi saya tunggu momentum. Eh? Jadi saya sebenarnya tuan-tuan, saya sangat berharap untuk besok candle jatuh di H1. Dan kalau jatuh, saya dah ready untuk meletakkan zone buy, PO buy berdiri dekat kawasan ni untuk GU. Alright tuan-tuan. Setakat ni dulu, dah 10.38. Saya ada tugas lain yang perlu saya selesaikan. Alright. Hopefully okay, sedikit sebanyak dapat panduan. Dan bagi sesiapa dalam kelas online, besok kita sambung cerita lagi detail insyaAllah 2 jam. Dan bagi berada dalam saya punya grup analisa tu, tunggukan saya punya video-video yang seterusnya. Alright, terima kasih. Dan ini rakaman, dan saya akan post dalam kita punya apa, kita punya YouTube dan juga channel yang saya nyatakan. Dan satu lagi, bagi sesiapa yang nak join untuk kelas online bulan 8, sila PM saya. Eh? Macam biasa. Alright, terima kasih. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Sama-sama.